Yo, what's up? Assalamualaikum semua. So, hari ni video baru, aku nak menyamar menjadi seorang hacker. Ataupun orang cakap aimbot lah. So, aku dah buat akaun baru. Katakan akaun ni. I buy aim at Shopee. Lepas tu ada budak ni, bacon hat. Kita masuk, let's go. Jangan lupa kan, subscribe, like, share, bro, pow. Okay guys, aku dah masuk game. Tapi diorang semua tengah main little tag ya. Korang tahulah siapa je suka little tag kan. Aku tak, memang tak suka little tag lah. Kita kena tunggu next round baru kita boleh mulakan aimbot kita. Woohoo. Tengok apa diorang fikir eh. Diorang cakap aku hack tak. Got him. Mama, pakai pula. Alright. Tak kena. Oh, GG. Yes, kita tengok apa reaksi dorang. Yo, mantap. Hacker. Oh, ada orang dah cakap hacker. Stupid to think they will win. Oh, sabar. GG. Dah dua kali kita menang ni. Gila nyala. Whoa, relax. Really insane. Nice headshot. Oh, betul. Okay. Oh, GG. Oh, dua orang. Okay, aku tak nampak. Oh, sini ada satu. Ah, sini pula. Betul. Aku dah tahu pula. Oh, mati. Oh, mati. Oh, gitu. Okay. Yep, betul. Yes. Oh, kat sana pula. Oh, betul. Let's go. Yep, dah betul sangat itu. Hey, what's up, bro? Oh, nak gerak ke tu, bang? Oh. Oi. Wow, janganlah ambil. Dengar. Yes. Shot lagi. Alamak, tak nampak ada tanda. Kill my kill. Kill my kill, bro. Yes, sir. Alamak, boleh miss. Tanda boleh miss. No, miss lagi. Ha, GG. Aku tak mau kena. So, agak lagi. No. Wow. Nakut dah ni. Ni mama sabar jap. How you miss? Yes, GG. Yeah.
GG, yoho. Hey, you got him. Excellent. Nice headshot. Hey, you nampak. Got him. Excellent. Wow, you. Yo, GG. Aku menang lawan ke. Okay, tu je lah guys untuk video kali ni. Kalau korang suka video-video macam ni, korang boleh komen dan subscribe lah. Ya, satu lagi, jangan lupa share. Road to 1000, let's go.